What's up guys, back again with me, the relentless guy in the room. How you guys doing? So, kita akan sambung lagi perjalanan hidup kita yang sungguh berliku ini. Kita akan sambung lagi main game Little Nightmares. Hari tu aku dah sampai mana? Sampai situlah, sampai sini. And itu kan aku stop lepas kita pusing roda tu kan. Lepas tu kita slide melalui pintu ni. Tak silap aku pintu ni kot. Aku dah lupa dah. So sekarang ni kita tengoklah apa yang terjadi. So sebelum korang tengok tu, subscribe dulu. Tolong. Okay, sini tak boleh masuk. Okay, kita sambung eh. So kita tengok apa ada kat sini. Kita tengok dulu. Oh, nothing. Alright, cool. And kita masuk bawah ni. Wow. Bunyi apa tu? Oh my god. Guys, untuk pengetahuan korang, ni malam ni. Siapa tu? Apa tu? Oh my god. Untuk pengetahuan korang, aku main pada waktu malam ni. Tak boleh. Great. Alright. Aku sangat ketakutan. I don't know. Aduh, sound ni betul-betul buat aku cuak ah. Serius. Ada bunyi. Wish. Apa tu? Oh, ada percikan elektrik. Okay, kita pergi sini dulu. Nyalakan api. Nyalakan. Alright. Tolak. Hello. Oh, tikus. It's nothing, right? There's nothing to do here. Tapi tu elektrik kot. Ada. Tak boleh tutup ke? Tak boleh. Tu elektrik. Sekejap. Tutup pintu sekejap. Jangan tutup rapat. Ya. Tak sampai. Masa kena grab benda ni kot. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Yeah. Oh god. Kenapa bunyi jam je tu? Boleh lalu tak? Alright. Thank you. Oh my god. The bubble ni. It's not. Ada something tak? Oh my god. Apa ni? I don't know, man. Elektrik kembali ada. Wish. Aku ingat tikus tadi. Oh, kita main bola dulu, Bas. Guys. Bas. Apa, Bas? Boleh ambil tak? Kita letak depan rail. It's not moving right now. Oh, ada elektrik lagi. Ada elektrik lagi. So, kita nak pergi mana ni? Okay. Kita kena matikan lagi elektrik tu. So, kita pergi balik. Pergi balik sini. Lompat. Oh my god. Oh, grab. I'm good, baby. What? What the f***? Kita kena pergi balik sini. Kita kena tutup balik penjana elektrik ni. So, kita kena lari cepat sangat. Sepantas yang mungkin. Cepat. Go. You can do it, baby. Oh no.
Oh my god. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sempat. Oh, thank you so much. Oh, kita dah sempat melalui jalan-jalan yang berliku selepas kerumunan lintah tu kan. So okay, aku rasa tak ada apa-apa kot kat sana. And yeah, but oh, bunyi. Oh my god. Oh no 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 no. No. Wish, apa tu? Ih, mata. Mata tu. Oh, aku rasa oh my god. No. Okay, dia tak nampak. Boleh tak lalu belah sini? Cepat. Oh my god. Oh no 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 no. Kita kena patah balik. Go. Oh, jambat. Oh. Oh my god. Oh my god. Oh god. Oh god. Thank you. Thank you guys. Doakan kesejahteraan aku. Where should we go right now? Jalan mati. Okay. Oh, aku rasa kena naik atas tu. Tapi kita kena cari jalan. Nak pergi mana ni? Okay, try tu. Aku rasa benda ni yang ni yang nak tunjuk ni. Ha, benda ni. Aku rasa benda ni dia macam peti ais hari tu. Dia bekerja sebagai tangga. Tapi aku nak ni. Sekejap. Aku turun sekejap. Hei, aku baru je nak say hi. Tapi kenapa kau lari? Kenapa? Aku tak ada kawan sini. Tahu tak? Please lah. Teman aku. Aku ketakutan. Apa kita pergi dulu? Sebelum kita pergi ke arah sini, kita nak tengok sini dulu eh. Apa ada? Oh, boleh tak? Oh, nothing. Oh. Ada bilik rahsia. Ish. Inilah yang lumpur yang penuh dengan lintah kan. Color macam ni lah gitu. Oh my god. Oh god. Dapat apa kita pergi belah sana tadi? Yang aku cakapkan tadi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kau tanduk benda tu kenapa? Oh no. Siapa tu? Bapak engkau. Siapa tu? Bapak engkau. Dia buat apa? Dia buat apa? No. Oh, kita kena pergi belah sana. Okay. Oh, dia pergi sana. Okay. Dia datang balik tak? Aku kat mana ni? Dia datang balik eh? Oh, setak kot. Boleh lah pasang lighter. Oh, no. Bunyi apa tu? Suka hati kau lah. Lari. Kita nak pergi mana? Oh, atas tu. Oh, cepat. Kan dia perasan pula. Aduh. Kau time-time macam ni lah. Kau nak masuk bilik. Lompat. Crouch. Alright, cool. Oh god. Dari video sebelum ni sampailah ke saat ini, aku masih lagi tertanya-tanya, kita kat mana ni? Oh. Ooh, tikus.
Oh. Eh, lapar. Eh, eh. Apa aku kena buat? Eh. Eh, dia lapar tu. Okay. Kena makan kot. Aku rasa lah. Aku tak tahu. Aku tak tahu. Aku nak makan apa ni? Weh, aku lapar bro. Serius. Weh, korang tolong delivery McD. Man. Eh, aku lapar ni. Aku kelaparan. Tolong. Oh my god. Oh, sakit. Oh, jangan pingsan. Oh, dia dah lemah dah, serius. Eh, tak ada makanan. Hello. Please give me. Give me. Give me. Okay. Alright, cool. Eat, eat, eat. Oh. Thank you. Aku dah makan, aku dah makan. Jangan mati. Ah. Boss, boss. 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 Thank you, boss. Kau dah menyelamatkan hari-hari aku. Kalau tak, riwayat aku sampai situ je. Dah tak ada dah video seterusnya. Macam lah tak ada. Boss, thank you boss. Ada WhatsApp tak? Instagram ke? Nak follow? Thank you boss. Crouch. Ooh. Where am I? Lima belas minit dah. Cepat masa berlalu. Mandi, mandi, mandi. Oh, it's raining. It's raining. Oh my god. Oh. Okay, dah. Kita kat mana? Kita, oh, ada benda elektrik lagi. Kita tak boleh pergi sana. Kita kena pergi sini. And grab it. Yeah. Damn, I'm good. Damn, I'm good. Naik atas. Oh my god. Puh. Oh. I'm good, I'm good. I'm Spider-Man. I'm Spider-Man. Okay. Lampu. Lampu. Betul lah, lampu minyak tanah. Kan? Ish, benda tu bergerak leh. Oh no no. Oh my god. Ho. So, where do we go now? Kita nak pergi mana? Oh my god, I'm stuck. Where should we go? Which way? Jap. Kita lagi. Boom. Aduh, sakit. Oh god. Aduh, sakit. Oh. Kalau terjun ni. Oh, no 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 no. Not this time, baby. Not this time, baby. Oh no. No. There's Alan Dicke. I'm so sorry. Dude, I don't mean to hurt you, but it is what it is. Okay. Kita kat sini balik. So macam mana? Tadi tu macam mana? Tak boleh tarik. Panjat pun tak boleh. So kita tengok lagi. Apa ada? No, nothing. Kita pergi sini terus lah. Macam biasa lah, nak cakap Kelantan ni boleh tak? Hai, boleh eh. Get gone ni ni. Ada gapo situ tu? Eh, kau ni boleh agak ni. Pergi sana, sana. Tak sapa tu, tak sapa tu. Try agak ni.
Eh, tapi tak boleh tu. Papa say tu lah. Tolok. Tak boleh tolok dah. Boleh naik tak? Oh. Tak boleh. Boleh pulang lah. Saya mau pakai earphone eh. Kedengar lah bunyi-bunyi pelik tu. Aduh, takut aku dalam main malam ni. Bodoh! Kita nak gimana ni? Saya mau kalau ada cadangan, tolong komen bawah. Please! Tak ada tempat lain tu kena. Jap. Lari petok. Lopak. Okay. Oh my god. Aku terlepas genggaman aku tadi. Kita nak gimana ni? Tolong. Oh ya, okay. Okay. Lopak petok. Itu. Mana? Tadi. La ilaha illallah. Boleh pergi bodoh kau ni. Bapa aku tak mikir ni. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kita naik atas ke. Lepas tu bawa kita terjun. Untuk keselamatan. Mungkin gapo. Untuk keselamat. Oh, no. Allahu Akbar. Bapo. Sorry guys. Bapo aku kita kejung kat ni. Tuas. Ni ke apa ni? Tak tarik gua ni lah. Tak boleh. Duduk sini. Okey. Tak ikut ni luah. Weh, naik. Lalu gua ni. Okey. Oh, nak guna gisana pula. Dek. Oh my god, I'm so good, baby. I'm so good. IQ 140. Ha. 140 banyak IQ tu. Aku tak tahu. Bunyi apa tu? Guys, kalau nak rasa lebih feel, nak pakai earphone lah. Lagi feel. Tangga. No. This one. Okay. Dia boleh heret kau ni. Kenapa samdu sangat mu meh? Sekak. Weh. No. Okay, boleh. Oh no. Lopak. Soru tiga. Okay. Cool. What should I do right now? No, lopak. Lekat. Okay, kita kena lari. Oh, I'm so good, baby. Kita kena tarik tu lah. 2, 3. Oh, I'm good, baby. Ada bunyi. Tak ada bunyi je pun. Cepat. Aku rasa ni memang itu dah kot. Guys. Wait, guys pula. Okay. Siapa tu? Oh my god. Sekejap, itu terang naik atas ni. Boleh ukah tak kau ni? Tak boleh ukah. Tak boleh ukah, itu tolak lah. Wih, bodoh. Bukan mu sekali. Bukan mu. Aku suruh tolak kau tu je.
Bapa mu terjun juga. Minta tolong. Minta tolong. Minta tolong. Biar pandai sikit. Tu heavy otak sosoget dah. Teruk mana ni? Wish. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sini mulai. Bodoh. Eh, litoh. Eh, tadi tak ada litoh. Bengong. Tadi tak ada litoh. Bengong. Oh my god. Oh no. Mu tolong jangan kacau aku. Aku tak kacau mu. Aku tak kacau mu. Tolong. Aku tak kacau mu. Hidup aku tak aje kacau mu. Ya Allah, gelak lemak ni bengong. Oh, nanti kau tu tak aduk tu bengong. Aku nak lopak run tu. Restart from checkpoint. Aku tak boleh buat agak pun. Dok, pasal kita ke tarik dah tadi. Kayak kotak naik dah atas tu dok. Eh, gelap mula tempat ni. Eh, bengong. Buat apa litah tu aduk. Aku rasa tak aduk tak ni. Duk berasa lah. Tak aduk tak ni tu. Lepas tu nak gimana? Okay, ni sini. Alright. Guys. Oh no. Oh, kita tak boleh kena got tu. Kita tak boleh kena cahaya tu. So aku rasa sampai di sini saja untuk part kali ni, untuk part yang kedua. So aku akan sambung lagi main Little Nightmares, tapi aku rasa minggu depan aku nak buka packs untuk FIFA Ultimate Team aku. So minggu depan kita buka packs lah. So guys, thank you so much for watching. I hope you guys like it. If you did, please smash the like button below. Hit the subscribe button and turn on the notification as well. I'm Ahmad Luqman and I'll see you guys on the next video. And last but not least, have a nice day. Assalamualaikum.